Hello, welcome to omglegallyfab. What's up you guys? My name is Mandy and this is Amira. This is Amira. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Okay. Dia dah lepas raya dah. Dan ni program akhir Raya nampak pakai baju kurung. Today kita orang nak buat review of In2It Satin Matte Liquid Lip. So kita ada 5 shades. Boleh lah macam ni lah. Kita orang akan buka depan kamera lah because details adalah on the plastics and not directly on the glass. Kalau sebenarnya plastik-plastik ni berguna. Korang baca lah apa dia tulis kat sini. Okay, so the first shade is Ink Punch. Ink Punch so colour dia macam ni. Oh. Satin Matte Liquid Lim katanya. Lip, dia kata dia long lasting, smooth and easy to apply, no bleeding or running, no running, jangan blurry. Semi matte lah. Semi matte finish, and then enriched with moisturized vitamin E, grape juice, extract and jojoba oil. So mula-mula masa I swatch, dia tak kering cepat because it is semi matte. 4.5 gram. Price is actually, real price is lah 22.90 retail price dia, but at that time kita beli dia half price because ada sale. Advice kita orang tunggulah sale. Tulisan tak hilang tau. Tadi kita orang ingat tulisan akan hilang sebab most of the brands akan bila buka plastik that's it, dah tak ada. But this one ada and like they even akan include dia ada number dia kat situ, like number shades tu. So macam senang lah. First colour is Pink Punch. Sweet tak? Wah, terang dia. Okay. Ada bau tu, bau grape juice. Literally grape sebab juice. Dia kata dalam ada grape juice kan. Inilah grape juice tu untuk bau dia. Kok maybe lah. Dia claim dia moisturizing Sekejap, boleh tak aku? Oh, tahu jenis ni. Kau jangan nak kau jangan nak rasa dia. So this is colour Pink Punch tadi on me. Oh, sekejap. Dia punya applicator kan flat. Dia macam flat. Lepas tu kan dia tak ada tengah lubang. Lubang tu tak ada lubang kat tengah. Lepas tu dia macam rasa lah lembut macam mana? Lebulu-bulu. Ni furry. Dia furry lah. Dia furry. Bukan free yang FREE, yang ni FURRY. Berbulu. Seperti binatang betul. Betul lah. Pigmented AF. Apa air aku macam ni sebab bau dia. Kau bertenang. Tak grape weh, sedap je. Formula dia tu dia bukan macam kalau korang pernah try Maybelline Stay Matte, kau pakai terus kering terus kat situ kan. Ni dia sebab again bacalah apa yang tulis dekat atas produk tu sebab nanti kau di end of the day akan marah produk ni sebab kenapa kita ingat dia matte, kenapa dia tak kering? Sebab dia tak meant to be like that. Dia adalah satin matte. Okay, this is a colour on me and on her. Ada nampak beza tak? Tapi I boleh cakap benda ni pigmented AF. Boleh build up nice. Tak ada masalah. Tapi kan dekat aku jadi gelap, dekat kau jadi cerah. Lah, padahal kan? Ya, sebab itulah korang kena follow Oh My God Ligally-Fab. Sebab korang boleh tengok orang kulit aku colour apa, orang kulit dia colour apa. Maknanya skin tone tu memainkan peranan juga. Yes, kita tengok transfer tak? Ya. AF. Tapi rasa berminyak. Cuba kau macam like. Ya, memang ada rasa minyak. Adalah jojoba oil dia tu. Tu sebab jojoba tu ke? Rasa macam rimas sikit lah. Honestly speaking, I rasa macam ada layer lah. Ada sesuatu macam you all rasa you all pakai lipstick. Dia remove senang. Mungkin sebab kita makan kejap ni. I rasa memang formulation ni remove senang ni. Dia memang bukan macam bukan matte yang matte. Maybelline Stay Matte yang selamanya I remove besok lagi. No, it's not like that. Sekarang ni kita nak try colour nombor 2 iaitu Royalty. So this is Royalty. Oh, pan tu ni kan ROYALTY. Yes. Tapi dia ada ROYALTEA, like as in spirituality. So this is Royalty. Macam orange ke? Aku rasa peach orange lah. Kan? Ke aku yang buta? Tak, bukan orange macam mana pula. Dia macam brown korang. Ni macam tak ada grape juice. Ada. Ya ke? Dari aku wrong. Kan aku ni tak ada. Aku rasa ni tadi ada grape. Oh, macam tu pula konsep. Dia macam suka hati kot. Konsep dia macam like okay, orang suka nude suka lah. Tak, dia macam like orange kat kau.
brown yang Adakah most people suka lah, tapi colour ni sesuai untuk everyday pergi kerja. This is not new, this is peach. Peachy brown? Wait, dia ada bau lah. Dia ada bau tapi bukan grape juice. Dia bagi aku dia bukan bau yang menyenangkan. Bau chemical lah korang. Senang cerita. Actually kan satu soup tu enough untuk satu mulut. For me lah personally. Tadi rasa macam minat colour ni. Bila dah pakai macam tak minat pula. Oh tak minat lah. Cantik je. Kan? Nampak macam okay. On me and on her again. It's a darker on me, slightly lighter for her. This is bau tea kot. Peach tea. Oh ya, cuba kita try ni. Oh blot. Kita blot dia. Kita tengok macam mana. Tekstur dia macam tu lah. Ya weh. Apa? Try itu cara dia. Kau try sekarang. Kurang sikit lah minyak dia. If you want matte, you have to blot. Better feeling lah. Kan? Tapi colour dia lari sikit lah. Ini bukan. Colour lari tapi still cantik lagi. Kan? Kita dah bagi tips. Ada eye bag sampai korang jangan ingat ni punya channel, dia punya channel je sebab I selalu tak ada. Aku rasa kalau kita duduk sekali mau. Ada hari record weh. Korang akan dapat 5 days a week. Oi, jangan janji. Kalau lah. Number 3. Cherry smoothie. Oh tak. Orange, macam Ini peach, brownish. ni. Dia semua dah macam red. Pink, red. Colour range dia semua sejenis, pesen je. Alright, so this is the colour. Dia macam Allah. Ni gelap. Atas, kau punya atas. Dekat sini nampak macam merah, pink. Brick red. Macam Brick red? brick red. No. Oh, bergelita tangan. Gelitiak. Applicator dia senang jugalah nak pakai. Like not bad. Dia macam tak adalah. Dia rasa berbulu tapi dia smooth. berbulu yang on. Okay, bye. Application dia senang. Dia macam terkawal. Dia tak adalah macam too big or too small for Berbulu. Okay, bye. Lah dah tua-tua ni kan. Jangan demonetize us. Kita nak demonetize apa? Duit tak masuk pun. Siapa? Oh, hi subscribers baru. Thank you so much sebab subscribe. Korang macam terlalu kerana korang nak tengok channel ni dan subscribe. So, keep on supporting. This is got like smell. This is like chewing gum smell. Cantik lah. Tadi I tak berapa. Now I suka. Dan kita blotkan dia untuk memberi efek matte. Better. So, this is it. I like lah this colour. Kan dia macam Colour ni okay. Colour ni macam like semua orang boleh pakai dan semua orang akan suka sebab dia colour dia macam very nak kata brown tadi tidak, tu, nak kata pink betul tak merah tadi tak. tu macam brown. Kau blot Dah. I like the colour. Yeah, okay. So this is Obviously again darker on me, light on her. cherry smoothie. Cherry ke ni? Cherry colour macam ni. No. So next colour Berry sherbet. Sherbet ke? sorbet. Tak ni, sure. Sedap ni haus lah. Sherbet. Sorbet. Berry sherbet. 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 Berry sherbet. Sesuai lah within budget. Berry sherbet. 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 This is the situation. Sorbet katanya. Jawa. Sebenarnya aku Jawa. Jawa. Cantiknya. Wah, suka lah kalau ni you all. Yang ni, yang panjang ni. Dia macam kat kamera nampak merah. Tapi actually dia macam dah nak purple-purple sikit. I suka lah benda-benda purple ni. Purple-purple gelap-gelap ni kita orang punya favourite. Long. Not sponsored in any way by any brands ya. In2It tak sponsor, channel pun tak sponsor. Apa sponsor? Sponsor. Sponsor us. Oh. Damn. Sangat. Cara pip. Oh, cantik lah. Kan? Merah gila kat sini. Tapi Kat kamera merah. Dekat real life. dia macam Tapi warna dia cantik all. cantik lah. Oh. Orange lah. Colour ni macam berbulu. Colour ni kau mengaku tak biasa sangat. Tapi I like the colour. The fact that dia boleh dua-dua orang macam okay. Dia macam tak berubah colour dia. Yes. Dekat kamera nampak macam merah kan. Tapi dekat real life merah juga. Kita tak suka pink. Kita kena jujur dengan orang weh. Kita orang tak suka pink. So kalau korang nak tengok benda yang pink macam susah sikit kot kat kita orang. Kecuali kalau korang minta lah. Kita orang kalau minta tak apa. Nak minta. Nak minta kalau tak payah. Nak request lah. Boleh je buat. Kita orang jujur lah tunggu sale kot beli. Kita ni bukannya lah
kurang cheap sikit. Honestly, kita orang info yang low budget punya, so that kita rasa semua orang boleh relate to us. So kalau korang nak tengok benda-benda low budget and benda-benda yang satu produk multi-purpose untuk semua benda, kita orang lah. You guys Found the right place. Found the right channel. This one I love. Sampai dengan baju I match. Ni sama. Matchy. Atas sikit, orang tak nampak. Berdiri gitu. Okay. Alah, tak nampak sangat. Last ni kan. This one. Tapi, oh my god. On camera nampak macam shocking pink, whatever, but it's bukan. In real life, lawa lah I suka. In real life, macam baju I. Bila pakai tadi tanpa blot, dia macam masih basah. Macam Yelah, dia satin lah. Bila blot, korang akan rasa, oh maaf lah, vampire dekat situ. Cantik tu ada beza. This is like better than tadi. For me. Kata dengan tadi apa? Colour tadi, I like this one better. Tapi dua tu memang top 2 lah. Let's summarize our video for today. So yeah, ada 5 shades. 5 shades. Again, kita rumusan dalam dia rumusan. RM23 termasuk GST. And kita encourage korang, we advise to beli masa sale lah. But like, recommended or not? Yes. Recommended. Tapi kalau boleh blog dulu lah. Also cantik macam untuk collection korang. And tapi kita satu kena cakap lah, kena admit dia punya packaging macam Kylie. Sorry, tapi tak tahu sama. Nak kata dia dupe ke? Tak tahulah, tak pernah try Kylie. This is good enough for drugstore actually. Remove pun senang. Sebenarnya In2It, I rasa dia adalah produk yang macam orang tak exposekan sangat. Orang tak appreciate sangat. Dia ada produk A yang lot of good bagus stuff. juga. So kalau korang nak see more, korang boleh request, kita orang boleh bring accessories. So yeah, so this is the colour. Kita display lah dia kita punya review and hopefully you guys can try. Kalau korang try any product yang kita review, korang try, korang leave us a comment, tell us korang punya opinion. And tell us juga apa lagi produk yang korang wish to try. Korang nak kita orang review produk apa, kita orang akan do the cubalah. So thank you so much for watching. Thank you for watching. Please subscribe. Selamat Raya. So please subscribe to this channel. Click the bell button for notifications. Follow us on Instagram and Facebook page. Semuanya ada kat bawah ni. Same and then yes, leave a comment, like this video, watch other videos, like other videos, you know, support us basically. Support us. Alright. Thank you. So see you guys in our next video. Okay, so tadi dah pergi open house. Pilot open house. Tadi I pergi pakai colour yang In2It tu, yang colour burgundy tu. Colour ni tadi. So bila dah makan semua, dia tak ada, dia hilang lah, so korang boleh nampak. It's not there. Satin matte, dia rasanya inilah effect dia kalau korang pakai dah makan. It will not see. Even colour pun, I don't think colour yang tadi tu ada lagi. So inilah dia update-nya. So korang boleh fikir sendiri lah. Awal-awal cantik lah, ada makan-makan semua tu habis juga. Okay, so that's all. Thank you.